Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhdina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن. أما بعد، المكان الإمام seluruh pimpinan Masjid Al-Mujahidin dan Masyarakat, tuan-tuan para ulama, tuan-tuan hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa taala pada malam yang penuh barakah ini. Allah izinkan kita bertamu di rumah Allah Subhanahu wa taala dan kita singgah sebentar di taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah malam ini kita sambung pengajian dari kitab Al-Azkar karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhihi wa talamidatihi wa qurra'i sa'iri musannafatihi fi daraini amin. Yang mana tuan-tuan, insyaAllah kita masih lagi bicara pada kitab bab perbahasan berkenaan dengan doa-doa untuk menolak bencana dan doa menghadapi perkara-perkara penting yang telah kita pelajari. Dua doa yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu kalimah la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardh rabbul arshil karim, dan juga ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Dua doa untuk dibaca ketika mana kita menghadapi musibah dan menghadapi perkara-perkara penting. Sambungan daripada itu, tuan-tuan hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, kami meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ada urusan yang memusingkan beliau, baginda Nabi mengangkat kepalanya ke arah langit lalu mengucapkan Subhanallahil azim, yakni Maha Suci Tuhan yang Maha Besar. Dan apabila beliau biasa berdoa, beliau mengucapkan Ya Hayyu Ya Qayyum, yakni wahai Tuhan yang Maha Hidup dan sentiasa berdiri dengan sendirinya, dengan maksud yang lain Al-Qayyum, yakni Allah yang Maha Gagah, yang tidak berhajat kepada sebarang bentuk bantuan pun. Selainnya Allah lah yang menurunkan bantuan dan pertolongan. Itu juga doa yang Nabi baca bila menghadapi musibah dan menghadapi perkara-perkara penting. Kemudian juga disebutkan oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, kami meriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa dia berkata, adalah doa yang sentiasa bila berdoa dengannya ialah Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ini doa juga yang kita biasa baca selepas kita sembahyang. Penutup doa salat kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim, yang mana Imam Muslim juga menambahkan lagi, katanya apabila Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu hendak berdoa dengan suatu doa, maka cukuplah dia berdoa dengan doa ini saja. Maka kalau disuruh doa, tolong doa kat saya,
Dia akan baca Rabbana atina ataupun Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Baik. Saya rasa macam dah lepas ni. Tak ingat juga. Sebab 2 minggu kita saya tak ada hadir minggu lepas kerana ada urusan di luar kawasan. Saya rasa dah sentuh puasan ni. Dah sentuh kan sebelum ni. Kita buat kita ulang. Sentuh pun tak apa, sebenarnya kita ulang balik. Ini doa yang Nabi baca ketika timpa musibah dan juga ketika menghadapi sesuatu perkara yang penting. Dan kata lagi Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, kami meriwayatkan daripada Abdullah bin Ja'far daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajar beberapa kalimat ini dan menyuruhku untuk mengucapkannya setiap kali aku ditimpa kesusahan atau bencana. La ilaha illallahul karimul azim, subhanahu tabarakallahu rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Iaitu maksudnya tidak ada Tuhan yang layak disembah, dimohon pertolongan. Yani Allah yang maha mulia, Al-Karim, Allah maha mulia, Al-Azim, Allah yang maha agung. Kemudian diucapkan tasbih subhanahu tabarakallah rabbul arshil azim, maha suci Allah, maha berkat Allah pemilik arash yang maha agung. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, sekalian semesta alam. Hadis riwayat Imam Nasai juga Ibnu Sunni. Doa ini hampir sama dengan doa yang kita belajar mula-mula, iaitu la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ard, rabbul arshil karim. Hampir sama, cuma susunannya sedikit berbeza, iaitu dia bercampur dengan tahlil la ilaha illallah al-karimul azim, kemudian bertasbih subhanahu tabarakallah rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kalau yang pertama yang kita belajar itu ketiga-tiga kalimahnya ialah la ilaha illallah. Yang ini dia bermula dengan la ilaha illallah, kemudian tasbih, kemudian puji-pujian kepada Allah. Yang kita biasa zikir, tasbih dulu, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Maka di sini Nabi ajar susunan yang sedikit berbeza. Namun doa ini doa yang sangat bagus untuk dibaca sekira mana ditimpa sebarang kesusahan dan juga bencana. Dimulakan dengan kalimah tauhid, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang layak disembah, dimohon pertolongan, yang sifatnya maha mulia dan juga maha agung. Untuk menenangkan, mententeram, ini zikir kalimah la ilaha illallah ini, zikir untuk memberi ketenangan kepada hati kita, tenteramkan hati kita. Tengah marah, tengah emosi, ucaplah la ilaha illallah, la ilaha illallah, untuk cool down, nak bagi sejuk sikit hati. Tengah panas, ditimpa ujian, musibah, kita rasa sedih, rasa kecewa, rasa nak marah, maka tenangkan hati kita dengan zikir Allah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ingatlah, dengan mengingati Allah, hati kamu akan tenang. Ini jaminan daripada Allah, garanti daripada Allah Ta'ala. Allah kata kalau kamu ingat Allah, hati kamu akan tenang. Cuma isunya bila ingat Allah tapi tak tenang juga, macam mana Ustaz? Itu tanda hati kita kotor dengan dosa, dengan maksiat, hitam hati kita. Mana mungkin akan masuknya ketenangan dalam hati kita? Kerana hati kita kotor, perlu dibersihkan hati yang kotor. Teruskan berzikir tanpa kita rasa jemu. InsyaAllah sampai masanya akan bersihlah hati yang kotor itu, dan akan masuk ketenangan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Selepas tahlil disebutkan subhanallah, kalimah tasbih, kalimah kita menyatakan juga pujian kepada Allah. Apa kaitan dengan musibah? Ada yang memberi musibah itu ialah Allah. Kita bertasbih untuk mententeramkan hati kita bahawa Allah yang menurunkan musibah itu sedikit pun tidak berlaku kekurangan pada Allah. Kita mensucikan Allah, Maha Suci Allah daripada sebarang kekurangan dalam menentukan apa yang berlaku kepada kita. Kerana tidak akan berlaku sesuatu perkara melainkan dengan kehendak Allah. Akan berlaku sesuatu atas dunia ni melainkan Allah inginkan berlaku. Kalau Allah tak inginkan berlaku, tak akan berlaku perkara tersebut. Ini akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Semua yang berlaku baik maupun buruk, semuanya berlaku kerana Allah berkehendak. Allah mahu, Allah ingin benda itu berlaku. Perkara baik juga perkara buruk, perkara ketaatan maupun perkara maksiat yang berlaku kepada yang dibuat oleh manusia. Allah izinkan perkara itu berlakulah, tapi manusia yang melakukan dosa dan juga maksiat akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti di akhirat kelak akan ada dosa dan juga pahala. Baik. Maka tasbih tadi untuk kita membersihkan hati kita dari sebarang keraguan. Kenapa aku kena kau alik? Maka bila tasbih itu untuk memberi ketenangan kepada kita supaya apa yang berlaku ini Allah Maha sempurna, memang Allah kehendak musibah itu berlaku kepada kita. Kemudian kita mengucapkan alhamdulillah, puji-pujian kepada Allah. Kerana musibah puji Allah. Kerana barangkali musibah itu kita tak suka. Siapa suka ditimpa musibah, ditimpa kesusahan? Siapa suka? Tak ada orang suka. Tetapi dengan musibah itu barangkali ada hikmah. Rubbama al-musibah ainul rahmah. Kata para ulama, kata guru kami Syekh Yusri Rushdi As-Sayyid Jamal Hasani hafizahullah ta'ala, boleh jadi musibah itu yang ditimpakan kepada kamu yang kamu tak suka, di sebalik musibah itu adanya ainul rahmah, adanya rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kereta kita tu tiba rosak, dah habis minyak, terlupa isi minyak, musibah. Barangkali dengan berhentinya kereta di tepi jalan, maka terselamat daripada musibah kemalangan di depan sana. Contoh sebagai kemalangan. Maka itu kita memuji, bersyukur kepada Allah atas pujian tersebut. Kerana inilah sifat orang mukmin. Diberi nikmat pun dia puji Allah, diberi musibah pun dia bersabar dan juga memuji Allah dengan musibah tersebut. Maka dia lebih dekat dan hampir dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau orang yang tak diuji, kadang-kadang dia rasa sombong, takabur, maka dia rasa dia hebat, maka dia kurang meminta kepada Allah. Semua dia ada, apa nak minta? Sihat, tak nak sakit, kaya, ada harta, maka dia diuji, maka dia akan rasa lemah. Dan bila dia lemah, dia meminta kepada Allah pertolongan daripada Allah Subhanahu. Baik tuan-tuan, seperti biasa kita baca doa ini tuan-tuan sama-sama, dan mudah-mudahan Allah mengangkat musibah kita dan juga memberi pertolongan kepada kita. Dan kita ini akan khusus juga kepada umat Islam di Palestin akan diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya baca tu tadi ikut. La ilaha illallah Al-Karimul Azim Subhanahu Tabarakallah Rabbul Arshil Azim Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kemudian juga Abdullah bin Ja'far, dan kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, dan Abdullah bin Ja'far sentiasa mengajar doa ini kepada orang lain dan ditiupkannya kepada orang yang sakit demam panas, dan diajarkannya kepada anak-anak perempuannya yang berkahwin
kepada orang asing. Ini juga disebutkan oleh para ulama. Walaupun doa ini Nabi tak suruh pun buat, tapi sahabat buat dan dia berlaku mujarab, maka ia berfungsi, maka diamalkan. Doa ini ketika ditimpa demam panas dibacakan doa ini. Anak-anak kita kalau timpa musibah dan demam panas boleh amalkan zikir doa ini. Mudah-mudahan asbab baca doa ini maka akan cepat sembuh anak kita, di samping kita mengambil ikhtiar ubat dan sebagainya. Dan juga anak perempuan yang berkahwin dengan orang asing, mohon pertolongan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Imam Nawawi rahimahullah taala, kami meriwayatkan daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata bahawa doa orang-orang yang ditimpa kesusahan seperti berikut: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslih li sya'ni kullahu la ilaha illa anta. Maksudnya, ya Allah ya Tuhanku, rahmatilah. Ya Allah ya Tuhanku, rahmatmu lah yang aku harapkan. Maka janganlah sampai kau menyerahkanku kepada diriku barang sekelip mata pun, dan perbaikilah segala urusanku. Tiada Tuhan melainkan Engkau. Hadis riwayat Imam Abu Dawud rahimahullah ta'ala. Ini juga doa dibaca bila ditimpa musibah dan minta agar Allah angkat segala musibah tersebut dengan kita meminta kepada Allah, mengadu kepada Allah. So kita mengadu kepada Allah. Apa dia? Allahumma rahmataka arju, ya Allah ya Tuhanku, rahmatmu yang aku harapkan. Dan janganlah engkau serahkan urusan kepada diriku walaupun sekelip mata. Kita nak Allah senantiasa memberi pertolongan dan bantuan kepada kita. Bukan kita sendiri yang dengan kekuatan kita sendiri yang kita lakukan, tapi dengan kekuatan dan daya upaya yang diberikan oleh Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalau kita tak mampu untuk nak memelihara diri kita sendiri, maka Allah lah sebaik-baik penjaga kita. Wa aslih li sya'ni kullahu la ilaha illa anta, maka perbaikilah segala urusanku kesemuanya dan tidak ada Tuhan melainkan Engkau ya Allah. Ini juga doa yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW bila menghadapi saat kesusahan, musibah dan sebagainya. Amalkan doa ini, insya-Allah akan diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita baca bersama tentang doa ini. Mudah-mudahan Allah mengangkat musibah kita dan musibah semua kaum muslimin. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sya'ni kullahu la ilaha illa anta. Jadi itu antara doa yang juga dibaca kita mengadu dan timpa musibah agar Allah memperbaiki urusan kita, mendatangkan bantuan pertolongan daripada jalan yang tidak disangka-sangka. Kemudian kata lagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami meriwayatkan daripada Asma binti Umais radhiyallahu anha, dia berkata, telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadaku, maukah engkau aku ajarkan beberapa kalimat, boleh engkau ucapkannya bila ada kesusahan? Sebutkanlah Allah, Allahu Rabbi, la usyriku bihi syai'an. Pendek doa ni, pendek saja. Allah, Allahu Rabbi, la usyriku bihi syai'an. Maksudnya apa? Kita
melantunkan lafzul jalalah. Ini dalil berzikir dengan kalimah Allah. Allah, Allahu Rabbi. Ini Nabi ajar zikir Allah. Tiba-tiba ada pula segelintir kata tak boleh zikir Allah, Allah. Tak lengkap maksudnya. Silakan zikir nama Allah. Lafaz Allah Ta'ala itu lafzul jalalah sudah melengkap. Allah, ismul jalalah, nama Allah. Kau boleh berzikir kalimah Allah, Allah, Allah. Dalam hadis Nabi sebut, takkan berlaku kiamat sehingga tidak ada orang yang mengucapkan kalimah Allah, Allah, Allah. Kerana hari kiamat, orang Islam sudah pun dimatikan oleh Allah Ta'ala. Orang Islam tak, orang yang beriman hatinya ada iman, takkan menyaksikan kedahsyatan hari kiamat. Hanya yang akan menyaksikannya orang kafir saja. Melihat langit pecah berkecai, bumi terbang, bumi ini dicabut, itu yang menyaksikan itu ialah orang kafir. Orang beriman sudah pun dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalimah Allah, lafzul jalalah, kalimah yang sangat hebat zikir ini, kalimah Allah. Ala bi zikrillah, ingat dengan berzikir mengingati Allah, itu dalil Quran itu. Bukan setakat hadis, ini dalil Quran. Allah kata ala bi zikrillah, dengan berzikir mengingati Allah, disebut nama Allah, itu zikir. Maka akan tenang hati kita. Ini fadilat kalimah zikir Allah. Kalimah Allah ini merujuk kepada Allah Ta'ala. Maka kalau dibuang alif, tetap ada maksud lillah. Alif, lam, lam, dibuang huruf alif, boleh baca lagi tak kalimah itu? Boleh baca lillahi, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Dibuang lam yang pertama, boleh baca lagi tak? Boleh baca lahu ma fis samawati wal ardh. Dibuang lam yang kedua, tinggal huruf ha saja. Jadi apa? Huwallahu alladhi la ilaha illa hu. Tak ada kalimah bahasa dunia seumpama bahasa Arab ini yang kalimah Allah boleh disebut dengan beberapa wajah yang disebutkan tadi. Allah, lillah, lahu, hu, ada 4. Boleh disebut merujuk kata ganti diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Allah, Allah Rabbi la usyriku bihi syai'an. Allah itu Tuhanku, tiada aku menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Hadis riwayat Abu Dawud dan Ibnu Majah. Apa kaitan kalimah ini dengan minta pertolongan musibah? Tak sebut minta pertolongan, ini sebut aku tak syirik kepada Allah Ta'ala. Apa kaitan doa ini dalam bab minta pertolongan kepada Allah Ta'ala? Pertamanya, kata para ulama, kenapa disebut Allah, Allah Rabbi la usyriku bihi syai'an, doa untuk minta pertolongan daripada Allah? Pertamanya, seperti biasa, untuk merujuk. Pertamanya, musibah itu datang kepada kita, barangkali ada kesilapan dosa yang kita lakukan yang kita tak sedar. Maka dengan kita menyatakan aku tidak mensyirikkan dengan Allah sesuatu apapun, kita mohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya ada di kalangan kita atau kita pernah melakukan syirik, sama ada kecil, kecil atau besar, besar lagi jarang kita lakukan syirik yang besar. Maka syirik kecil barangkali mungkin berlaku. Syirik kecil maksudnya apa? Tidak syirik kecil. Ada syirik kecil dan juga ada syirik yang jelas, yang nyata. Kita melakukan sesuatu amalan bukan kerana Allah, kerana nakkan puji-pujian dan sebagainya. Itu syirik kecil. Bukan syirik yang mengeluarkan kita daripada agama kita, tidak. Buat kebaikan kerana manusia, nakkan puji-pujian daripada manusia, nakkan pangkat dan kedudukan.
maka itu syirik kecil. Barangkali berlaku dalam kehidupan kita, maka Allah datangkan musibah untuk membersihkan dosa-dosa tersebut, maka kita mengucapkan iqrar la usyriku bi syai'an, kita mohon ampun daripada Allah Ta'ala, dan Allah mengampunkan dosa kita. Dengan itu Allah mengangkat musibah yang Allah turunkan kepada kita. Ini kenapa kaitan zikir Allah Rabbi la usyriku bi syai'an dalam masalah minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahsia. Dan dengan itu Allah mengangkat darjat kita. Bila dihapuskan dosa kita kafar, maka akan diangkat darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kata lagi Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Baik, sebelum itu mari kita baca bersama tentang zikir Allah Rabbi la usyriku bi syai'an. Saya baca tu ikut. Allah Rabbi la usyriku bihi syai'an. Allah Rabbi la usyriku bihi syai'an. Ini pendek saya doa di hati ketika menghadapi musibah. Teringat doa ini, baca Allah Rabbi la usyriku bihi syai'an, untuk menenangkan diri kita ketika musibah dan minta diangkat segera musibah tersebut dengan ucapan kita mengiktiraf kekuasaan Allah dan kita tidak melakukan sebarang kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, kami meriwayatkan daripada Qatadah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayatal kursi wa khawatim suratil baqarah 'inda al-karbi aghathahu Allah azza wa jalla. Maksudnya, barang siapa yang membaca ayat kursi dan penutup surah Al-Baqarah ketika ditimpa kesusahan, nescaya dia akan ditolong oleh Allah Azza wa Jalla. Hadis riwayat Ibnu Sunni. Ini biasa kita baca, kita biasa hafal. Dari saat ditimpa musibah, bacalah ayat kursi dan ditambah dengan penutup surah Al-Baqarah. Dimulakan juga dengan lillahi ma fis samawati wa fil ardh, itu kemudian dibaca dengan amin rasul, dan juga la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sampai habis surah Al-Baqarah tersebut. Maka insya-Allah kata baginda Nabi SAW akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya kata Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kami meriwayatkan daripada Sa'ad bin Abu Waqqas radhiyallahu anhu, katanya, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, sesungguhnya aku mengetahui suatu kalimah tiada disebutkan oleh seorang yang ditimpa kesusahan, melainkan akan dilapangkan baginya dari kesusahan itu, yaitu kalimah saudaraku Yunus alaihi salam. Maka dia pun menyeru dalam kegelapan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Maksudnya, tidak ada Tuhan yang selayaknya melainkan Engkau ya Allah. Maha suci Engkau ya Allah, sesungguhnya aku tergolong dalam orang-orang yang menganiaya diriku. Surah Al-Anbiya ayat 87, hadis riwayat Ibnu Sunni. Ini doa yang disebut oleh Nabi Allah Yunus alaihissalam ketika beliau berada dalam perut ikan Nun. Maka beliau mengucapkan tasbih ini ataupun kalimah tauhid dan juga tasbih la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Adakah maksudnya Nabi Yunus alaihissalam melakukan maksiat? Kalau Nabi sifatnya maksud, terpelihara melakukan dosa juga maksiat. Tetapi Nabi Allah Yunus nak mengajar kita apakah zikir di saat kita ditimpa ujian dan juga musibah, untuk minta pertolongan kepada Allah dengan kita meminta ampun dosa-dosa kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
dengan mengiktiraf yang kita ni banyak buat salah. Kuntu minaz zalimin, aku ini banyak tergolong dalam kalangan mereka yang menganiaya diriku, melakukan dosa dengan maksiat kepada Allah. Nabi Allah Yunus, Nabi maksum, terkenal dengan dosa dan maksiat, tapi dia nak ajar kepada kita bila di saat kita menghadapi musibah, lafazlah kalimat atau zikir ini untuk minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Nabi Allah Yunus mengucapkan zikir ini kerana barangkali beliau merasai rasa seperti bersalah, seperti bersalah yang keluar daripada kawasannya, daripada kampung halaman tersebut untuk berdakwah kepada orang-orang ataupun penghuni-penghuni yang lain. Maka sangkaannya sahaja merasa seperti bersalah. Namun Nabi Allah Yunus adalah Nabi yang maksum daripada melakukan dosa dengan maksiat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita bila tertimpa musibah, ingat zikir juga boleh dibaca untuk mohon pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya baca tuan-tuan ikut. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Baik, doa dibaca bila mana menghadapi musibah dan untuk minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita dihapuskan dosa kita oleh Allah Ta'ala, akan datanglah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kata lagi Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, dan diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Sa'ad lagi, katanya telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doa Zinnun ketika dia menyeru Tuhannya sedang dia dalam perut ikan paus, yaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, lam yad'u biha rajulun muslimun fi syai'in qattu illa istajaba lahu. Maksudnya, tiada Tuhan melainkan Engkau, Maha Suci Engkau, sesungguhnya aku tergolong dalam orang-orang yang menganiaya diriku. Dan kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada seorang Muslim yang berdoa pada sesuatu apapun dengan doa ini melainkan Allah akan mengkabulkannya. Jadi siapa yang membaca doa ini bila menghadapi sebarang musibah dan sebagainya, ada hajat, Allah juga akan kabulkan hajat-hajatnya. Akan diucapkan zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kalau kali nak sebut, boleh sebanyak-banyaknya pun sebutlah. Kemudian mintalah hajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kata baginda Nabi akan diperkenankan oleh Allah mengikut kehendak Allah, bukan mengikut kehendak kita. Bila serah pada Allah Ta'ala. Mungkin ketika kita hidup, Allah makbulkan. Mungkin kita mati, baru Allah makbulkan. Mungkin dalam kubur, baru Allah makbulkan. Mungkin ketika nanti di hari akhirat, Allah makbulkan. Atau nanti di syurga, Allah Ta'ala pasti Allah mengkabulkan. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah tidak mungkir janji. InsyaAllah diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi rahimahullah ta'ala. Seterusnya, bab apa yang dibaca apabila disentuh sesuatu atau sedang merasa takut. InsyaAllah akan datang, kita akan sentuh lagi zikir ini akan datang. Sempat lagi tak sempat nak minggu depan kita nak berpuasa. Jadi insyaAllah selepas raya nanti kita akan sambung doa apa yang nak dibaca apabila disentuh sesuatu atau sedang merasa takut. Ada zikir yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iaitu wallahu rabbi la syarika lah. Lebih kurang sama macam zikir Allah rabbi la usyriku bihi syai'an.
Ini ada zikir, kita rasa takut. Juga kita menyatakan ikrar kita, Wallah Rabbi la syarika lah. InsyaAllah nanti akan datang kita akan uraikan dua zikir dan dibaca ketika kita merasa takut, takut, gerun dan sebagainya. Jadi kita berhenti sekali dahulu tuan-tuan. Naktafi bihadzal qadr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an wa nas'aluka 'amalan mutaqabbalan wa nas'aluka rizqan halalan tayyiban wa nas'aluka 'amalan mutaqabbalan. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة واجعل خير أعمالنا خواتمة واجعل خير أيامنا نلقاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. نقول التسبيح فرحا